Bila saya kata lengkok PQ boleh dua erti, you tahu tak? Lengkok PQ boleh jadi P ke Q. Oh, dari sini ini pun panggil lengkok. Oh, ini pun PQ. Ah, jadi ini lengkok PQ, ini bila saya pecah sudah menjadi lengkok PQ begini. P Q. Ini dipanggil lengkok besar. Lengkok major. Major ialah besar. Lengkok besar.